video hari ini saya nak share Proton IRIZ punya problem. Dia tak menyala lampu ni, lampu di konsol ni. Sebelum tu dia berkelip-kelip. Jadi kita dah on lampu pun dia masih tak menyala. Ini menyala. Ini tak menyala. Kita tak tahu dia nak bagi lampu mentol warna putih ataupun hijau. Sebabnya kalau ikut pengalaman kawan-kawan lah, sepatutnya dia bagi lampu putih. Tapi lampu putih susah nak dapat stok, so dia bagi lampu hijau. Harap dapat lah yang warna putih tu, sama macam lampu asal ni, cantik. So hari ni kabarnya buka orders, starting 1 orders semua orang ada pakai mask dalam berita hari tu. Tapi tadi saya masih baca news, kata untuk dalam berita tak payah pakai mask. So kalau nak pakai mask tu, kalau dia bawa penumpang tu kena pakai mask lah. Seorang-seorang aja memandu tak ada masalah, boleh tak pakai mask. Jadi bila you dekat tempat yang crowded tu, kena nak pakai mask. Okay, so kita on the way nak ke service center Proton 4S dekat Bandar Baru Bangi. Untuk replacement part ni pun kita orang kena tunggu dalam masa seminggu juga. So last week wife saya dapat call, suruh datang untuk bawa kereta untuk baiki lampu ni, untuk membaiki lampu dia ni yang tak menyala. Sebenarnya lampu dia ni dah lama dah mati, cuma dah 2 kali servis baru perasan, baru ingat nak bagi tahu dekat pihak Proton mengatakan yang lampu ni rosak lah. And untuk nak tukar lampu ni free, sebab kereta ni percuma, sebab kereta ni masih ada warranty dengan pihak Proton. So tak perlu apa-apa bayaran lah, tak payah bayar labor ke apa. So kalau korang ada masalah dengan lampu dia tak menyala ke apa, hantar je balik pergi Proton Service Center tu. Cuma sebab kereta kita ada warranty. Sekarang ni kita ada dekat Jalan Bagi Lama. Siapa yang pakai IRIZ Satria ke, memang sedap layan jalan ni. Tapi untuk motosikal tak dijalankan lah, sebab kadang-kadang jalan ni licin, ada air daripada lori sampah. So bahaya lah nak layan tu. Agak-agak saya pun naik motor dah banyak kali nak toilet dekat sini. Bawa kereta pun pernah berpusing dekat sini 3 kali. Rasa dekat jalan ni waktu hujan dah ada bawa laju.
Sekarang saya berada di Service Center Proton. Mereka telah tukar saya punya lampu mirror ni, dan ianya berwarna putih, bukanlah warna kuning seperti yang diwarna-warnakan. So kalau ada apa-apa masalah, datang aja ke Proton. Diorang boleh settle semua. In response to that, I think the uproar kind of spread itself over social media pretty quickly. And in response to that, the FT Minister announced that he would make a visit to Jalan Reko on the very same day at 5 p.m. It was good of him to extend the invitation to Wadi Hana. So they both attended on site. To provide some clarification. So the conclusion from the discussions on site was number one, that the fence poles would be removed the following week, i.e. Monday, 3rd of August, and that the name Proton would remain unchanged as of now. And did the FT Minister or BBKL or Yayasan Wilayah Persekutuan respond?